Sisihkan sikit. Tablet ni jap. Eh? Kat betul lah. Ni apa? Oh ni lah. Okey, okey, okey. Cantik yang kecil. Sedap, sedap. Sekejap ni. Sibu dua, sibu dua. Eh, tengok view, okey? Okey. Okey, tulik, tulik. Ya. Yeah. Ya, ya, ya. Yang belakang sikit. Rendah sikit. Ah, yang ini masih rendah. Eh, tak biasa lah kena monitor dengan kamera ni. Wow lah. Ui, off lah. Siapa nak masuk kamera bowling? Sekali ni. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kamera ni off sikit lah. Ball. Pat. Dia lambat sikit lah. Gua. Yes sir. Yes sir. Gua.
Bol. Go bol, go bol. Leng tuh cantik. Gol. Lawa lawa. Oh, ini. Oh. Non paola.
Leg. Take it off, take it off. Tinggi naik pula eh. Hmm. Boleh pukul lah. Lawa-lawa, tak naik pula eh. Salah tu. Space, space. Lawa, lawa. Gebal, gebal. Sana bola. Jaga, jaga. Off, off je. Eh, okey lah. Bola merah tu tak nampak saja. Ha. Gubal, gubal. Hey, last ball eh? Last two, last two. Steady lah bola bang.
Tapi bola merah tu memang lambat sikit lah, Rek. Bola merah tu macam tak apa jelas lah. Nampak? Nampak. Bola merah tak nampak? Bola putih tak nampak?